Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم اللهم نوّر بالكتاب بصري وأطلق بلساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد والحمد لله ترفعك لك شكراً. Rasa terima kasih kita kepada Allah Ta'ala dapat kita meneruskan untuk kali yang kedua bacaan kitab Idahul Bab Limurid An-Nikah Bis-Sawab, kitab Rumi muka surat 7, kitab Jawi muka surat 3, Jawi muka surat 3, Rumi muka surat 7. Dan siapa ada kitab syarah boleh pakai juga. Banyak kitab syarah Idahul Bab ni, banyak syarah dia. Mana-mana pun boleh pakai. Kerana kalau kitab syarah ni, kitab syarah ni dia memang ada matan asal. Macam contohnya kitab syarah saya Tuhfatut Tulab syarah, yang mana dekat atas ni Idahul Bab, kat bawah ni syarah dia. Ni Idahul Bab syarah. Jadi boleh juga pakai kitab syarah. Boleh pakai. Kita adalah kali kedua buka, minggu lepas kita buka kitab. Sedikit mukaddimah kat depan tu, kita baca di depan tu sejam setengah juga sebab kita mukaddimah sikit. Lepas kita mukaddimah, kita baca kitab dan masih lagi dah habis mukaddimah, kita masuk sikit bab pada menyatakan kelebihan berkahwin. Sekarang ni bab pada menyatakan kelebihan berkahwin. Apa lagi yang dalam bab ni? Sunat berkahwin, sunat perempuan yang dikahwini, sunat berkahwin. Beberapa sunat kahwin lah. Dan kita dah bahas sikit. Kita dah bahas sikit dah. Sampai muka surat 7 kalau Rumi, Jawi muka surat 3. Sikit-sikit pun sejam lebih. Jadi siapa yang teringin nak kahwin, siapa yang baru kahwin, siapa yang dah lama kahwin, semua memerlukan pengajian kitab ni. Sebab kita yang terkenal kitab Muhimah je. Kalau bab nikah kahwin ni Muhimah kan, memang terkenal lah. Jadi untuk orang yang dah biasa dah khatam Muhimah tu, elok belajar kitab Idahul Bab. Menarik juga. Antara kitab yang membicarakan tentang perkahwinan. Mari kita baca. Kita berhenti kat mana tu? Dan lagi, qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na wa iyyakum bi'ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin.
Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita berhenti kat situ. Idza tazawwaja ahadukum ajja syaitanuhu ya wailahu usima banu adam minni thulathai dini. Sabda Nabi, apabila berkahwin seorang kamu, bila seorang tu berkahwin, berteriak syaitannya dengan katanya. Aha. Berteriak, syaitan berteriak. Maksud berteriak tu tak sukalah. Hai kebinasaanku, binasalah aku, habislah, celakalah aku, kata syaitan. Kenapa? Telah terpelihara anak Adam yang kahwin tadi, telah terpelihara anak Adam yang kahwin tadi daripada aku. Maknanya aku tak boleh dah nak buat apa kat dia. Bukan tak boleh buat semua, tapi terpelihara, terjagalah dia ni daripada aku dah sekarang ni. Aku tu masuk syaitan lah. Banyaklah dia selamat, payahlah aku nak goda dah. Dalam bab perkahwinan tu lah tak boleh goda. Dalam bab lain sama je, bab solat, bab puasa sama je lah, sama ada kahwin atau tidak. Tapi dalam bab perkahwinan ni banyak dah selesai. Dalam bab yang berkaitan dengan nafsu, banyak dah selesai sebab dah kahwin. Maka kata syaitan, celakalah, dia kata celaka dia lah, celaka, binasalah aku sebab telah terpelihara anak Adam ni yang kahwin tadi daripada aku. Selamat dah daripada aku. Selamat semuanya? Tidak. Berapa selamat? Dua bahagi agamanya. Thulus. Dua per tiga. Maknanya telah selamat dia daripada aku, dua per tiga agamanya. Maknanya tinggal satu per tiga je lagi yang boleh digoda oleh syaitan. Dua per tiga syaitan payah dah nak goda. Tu hadis ni diperselisihkan oleh para ahli hadis lah. Kalau dalam kitab syarah dia ada beritahu lah, ada sebagian ulama kata hadis ni daif, ada kata sebagian ulama hadis ini mungkar. Mana lagi? Maudhu' apa dia? Ada ulama' memaudhu'kan hadis ni. Tapi ada yang kata da'if. Maka untuk fadha'il amal, bolehlah kita beramal dengan hadis da'if. Okay? Dan lagi, sabda Nabi SAW, man tazawwaja faqad ahraza syatara dinihi falyattaqillaha fi syatril baqi. Barang siapa berkahwin, ini kelebihan, kelebihan berkahwin. Barang siapa berkahwin, maka sesungguhnya terpelihara setengah agamanya. Maka takut olehmu akan Allah Ta'ala pada setengah yang tinggal. Siapa yang kahwin, ini pada hadis lain, separuh agamanya telah terpelihara, telah selamat. Yang tadi 2/3, yang ini separuh. Maka apa yang perlu dijaga bagi orang kahwin cuma separuh je lagi daripada agamanya. Maka selesailah, sempurnalah agamanya. Kalau tak kahwin, kena jaga banyak. Kalau dah kahwin, separuh mengikut hadis ni. Mengikut hadis tadi, 2/3. Yang perlu dijaga cuma 1/3 aje. Telah selamat 2/3. Yang kita nak ambil maksudnya bukan 1/3 ke 2/3. Yang kita nak ambil adalah sebahagian besar agama telah terjaga kerana telah berkahwin. Tu aja. Kerana nafsu syahwat dapat disalurkan ke tempat yang halal. Sedangkan syahwat dia boleh dilempiaskan, boleh disalurkan sama ada melalui jalan yang halal ataupun haram, sama aja. Halal pun sama, haram pun benda yang sama aja. Halal tengok halal kalau dah kahwin, haram tengok juga.
berzina, haram. Yang haram tak kahwin lagi, berzina. Benda tu juga. Yang halal dah kahwin, itu juga. Sama je. Perkaranya sama, bendanya sama je. Tapi oleh sebab dah kahwin, maka jadi halal. Selamat separuh daripada agama. Okay? Dan lagi, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tanakahu takatharu fa inni ubahi bikumul umama yaumal qiyamati wa fi riwayatin walau bisqt. Berkahwinlah oleh kamu, niscaya berkahwinlah kamu. Berkahwinlah, maksud banyakkan kahwin. Berkahwin, yang tak kahwin, kahwin. Yang dah kahwin, kahwin lagi. Kahwin, kahwinlah kamu. Niscaya membanyak kamu. Maksud membanyak kamu tu membanyakkan zuriat lah. Maka banyak zuriat, membanyakkan kamu. Oh, maka bertambahlah orang dengan berkahwin. Maka bahawasanya aku memegahkan dengan kamu akan segala umat pada hari kiamat. Nanti kalau umat yang ramai, Nabi akan rasa bangga. Jadi dengan kau berkahwin dan mempunyai zuriat, maka membanyakkan lagi umat Nabi dan Nabi berbangga. Nabi berbangga dengan umat yang ramai di hari kiamat nanti. Dan pada satu riwayat, maksud riwayat lain, dan jikalau dengan anak yang gugur sekalipun, sekalipun anak tu gugur. Sekalipun anak tu gugur. Maknanya Nabi kata kahwin kemudian membanyakkan kamu. Buat anak lah maksudnya. Dan maka dapatlah anak. Bila dapat anak, ramailah. Bila ramai, Nabi nanti, dan dia akan dibangkitkan. Nabi nanti akan bermegah, berbangga dengan ramainya umat dia. Okay. Dan pada riwayat lain kata, walaupun anak tu gugur sekalipun, walaupun anak tu gugur sekalipun, tetap akan dibangkitkanlah maksudnya nanti. Memang betul pun. Anak yang gugur, dengan maksud gugur tu, yang gugur 6 bulan ke atas. 6 bulan ke atas. Dalam rahim 6 bulan ke atas. Gugur. Sebab 4 bulan ditiupkan roh. 6 bulan ke atas, jika gugur, maka masih lagi diwajibkan untuk mandi, solat kapan tanam. Mandi kapan, solat tanam. Dan disunatkan untuk namakan dia walaupun dia mati umur 6 bulan dalam rahim. Disunatkan bagi nama dan disunatkan untuk akikah. Kerana dia akan dibangkitkan nanti. Jika tidak di akikahkan mengikut satu riwayat, anak tadi yang umur 6 bulan ke atas, yang 6 bulan ke atas yang mati, yang gugur tadi, dia tak boleh nak bantu mak ayah dia jika mak ayah dia perlu bantuan dekat padang mahsyar nanti. Sebab itulah akikahkan dia, sunatlah akikahkan dia supaya dia terlepas daripada gadaian. Istilah hadis disebut gadaian, terlepas daripada gadaian. Maka dia boleh tolonglah mak ayah dia kalau mak ayah dia memerlukan pertolongan dekat padang mahsyar. Dan disunatkan nama dengan nama yang mempunyai dua, mempunyai bukan maksud, mempunyai boleh digunakan nama tu untuk orang lelaki dan orang perempuan. Sebab tak tahu jantina lah. Kalau tak tahu jantina, kalau tahu ikutlah jantina tadi. Jadi Nabi berbangga dengan umat yang ramai yang akan dibangkitkan dekat padang mahsyar nanti, sama ada hidup atau gugur 6 bulan tadi. Maka nak tak nak, kahwinlah baru boleh dapat anak. Kalau tak kahwin nak dapat anak macam mana? Okey. Sebab tu Nabi kata gitu. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, rak'atani minal mutazawwiji afdalu min 70 rak'atan minal azab. Minal azab. Minal azab. Oh, ada lagi. Wa fi riwayatin minal mutaahil khairun min 82 rak'atan minal azabi.
Apa maksud dia? Apa maksud dia? Dan dua rakaat, dua rakaat daripada yang berkahwin afdal, semayang dua rakaat orang yang dah berkahwin afdal, lebih afdal, lebih daripada 70 rakaat daripada yang bujang, daripada semayang bujang. Jadi orang yang dah berkahwin pahala lah dia lebih lagi daripada orang yang tak kahwin. 70 rakaat, 2 rakaat tak kahwin, kalau kahwin pahala dia macam 70 rakaat. 70 rakaat bujang. Dan pada satu riwayat daripada yang mempunyai ahli terlebih baik daripada 82 rakaat daripada 82 rakaat daripada bujang. Terlebih baik daripada 82 rakaat daripada bujang. Jadi ada riwayat lain bukan 70, 82 kali yang mempunyai ahli. Maksud mempunyai ahli itu yang mempunyai isteri lah dan anak-anak. Itu maksud yang mempunyai ahli. Jadi yang berkahwin, setengah riwayat kata dia lebih daripada orang yang tak kahwin 70. Setengah lewat kata 82, lebih lagi daripada orang yang bujang. Kenapa jadi gini? Kenapa? Kenapa ada kelebihan tu? Sebab orang yang berkahwin ni dia akan dapat sakinah, ketenangan, mawaddah, kasih sayang, warahmah, kasih sayang. Maka sembahyang dia dalam keadaan tenang. Ada orang kata, ya ke? Dah kahwin lagi serabut daripada sebelum masa bujang. Ada orang kata gitu. Ini secara umum. Janganlah kita ambil yang special case. Ada je yang special case. Masa bujang punyalah dia seronok, punyalah dia tenang. Kahwin serabut terus, tak terus terus. Janganlah kita ambil yang special case ni tu. Secara umumnya orang yang berkahwin dia lebih tenang kerana banyak yang telah terpenuhi. Sistem biologi yang Allah buat yang memerlukan isteri, memerlukan anak dari sudut kasih sayang, memerlukan isteri dari sudut untuk menyalurkan syahwat di jalan yang benar. Bukan melihat seorang perempuan yang halal baginya. Melihat, maka selesailah tuntutan biologi. Huh, payah nak pilih ayat ni. Tak apa. Kena pilih ayat yang sesuai. Jadi tuntutan biologi dipenuhi, terpenuhi dengan sebahagian tuntutan biologi dipenuhi dengan berkahwin, maka sempurna ataupun lebih sempurna kehidupan seorang itu, maka sembahyangnya lebih tenang, maka pastinya lebih khusyuk dan pastinya lebihlah afdal atau lebih pahala daripada orang bujang yang sibuk duk fikir apa tau, orang bijak bujang fikir apa benda tu kan. Jadi sebab tu dia lebih dari sudut tu lah. Ya Allah, bukan senang ni setakat nak mengajar, nak baca tak susah, tapi nak memilih words, perkataan, kalimah yang sesuai dan tidak menyinggung mana-mana pihak tidak semudah yang disangka. Sambil-sambil menggunakan perkataan yang mudah untuk difahami oleh segenap lapisan masyarakat, lagi susah. Okey, jadi kita tengok kat sini sedikitlah. Kita tengok kat sini antara lain ni ulama bahasa lah, ulama lughah, ulama bahasa, dia kata kenapa bujang dengan berkahwin lebih baik berkahwin.
dengan bujang dan berkahwin lebih baik dari sudut perbandingan. Kata ada, oh dah kahwin pun tapi tak bagi nafkah dekat isteri dia, dia apa pukul isteri, anak tak peduli. Janganlah cerita yang itu. Kita cerita secara umum. Ada je dia nak bawa datang yang special case. Tak payah yang itu. Yang itu memang terjadi, semua jadi gitu. Tapi yang kita cerita ni secara umum. Jadi berkahwin lebih daripada bujang. Okey? Dan kalau kita tengok dari segi lughah, lughatan. Kalau kita tengok perkataan hadis tadi menggunakan perkataan azab. Azab. Ain zai ba. Kalau kita baca bunyi macam azab. Azab itulah, azab yang pedih tu. Raka'atani minal mutazawwiji afdalu min sab'ina raka'atan minal azab. Bunyi macam azab. Sedangkan azab tu, azab dia, yang kata azab yang pedih tu kan, orang yang derhaka akan diancam dengan azab yang pedih, itu azab. Zal, ain zal ba, azab. Ain zal betul ada alif ba, azab. Kalau bujang bukan zal, zai yang ada ekor. Kalau azab yang pedih itu zal, tak ada ekor, dal ada titik. Okey. Jadi kenapa ni ulama, kenapa azab adalah bujang, azab zal adalah azab lah, pedih lah. Sebab bujang ni memang memedihkan. Bujang-bujang ni memang azab. Maka dia hampir-hampir sama dah. Bezanya ada ekor dengan tak ada ekor aje. Bezanya bujang ada ekor, maksudnya zai azab. Azab-azab yang pedih itu zal. Jadi bunyi lebih kurang sama je. Azab, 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 azab. Lebih kurang sama je. Kalau lebih-lebih lagi orang Melayu, lebih-lebih lagi orang Melayu, zal dengan zai dia sama aje. Innal ladzina amanu. Sedangkan itu zal, innal ladzina amanu. Dia bantai innal ladzina amanu, lazi aja. Tu zai dah tu. Lagilah orang Melayu, dia tak kira dah zai dengan zal. Lagilah. Dekat kalimah perkataan azab dengan masuk bujang, dan azab yang pedih dengan masuk azab. Macam dapat sesuatu hari ni. Dapat yang tu jadilah malam ni buat balik. Oh, ingat dah satu. Apa dia? Membezakan bujang dan azab yang pedih adalah ekor. Bujang ada ekor, azab. Azab yang pedih tak ada ekor, azab. Maka bujang itu adalah satu azab yang pedih. Kesian orang tak kahwin lagi. Bukan apa. Kita cuba membahaskan satu-satu, termasuklah dari sudut bahasa. Ada, saya tahu ada 2-3 orang. Dari sudut jodoh dia tak sampai lagi. No, macam mana? Jodoh tak sampai lagi. Orang tu panggil jodoh tu berat. Usahalah gitulah. Dan pengajian kita, kita tak boleh guna kaedah yang biasa digunakan. Iaitu kaedah, kau janganlah sibuk. Kalau orang tu tak kahwin lagi, dah tahu dia tak kahwin lagi, Janganlah macam tayang-tayang bini, tayang-tayang suami. Janganlah gitu. Kesianlah dia, terasalah dia. Kan? Dalam kelas ni tak boleh pakai yang itu. Selain daripada kelas ni, kena jaga hati orang yang masih lagi tak sampai jodohnya. Orang tua duk cakap jodoh berat. Kena jaga hati mereka. Tapi dalam kelas ni tak boleh jaga, sebab kita membicarakan tentang perkara ni. Jadi kata apa benda laser sakit ni, memang dalam bab ni
dalam bab ni tak bolehlah nak jaga-jaga sangat. Nanti kan tak boleh cakap sangat, nanti orang tak kahwin tu terasa. Tak boleh, kita tengah mengaji. Ha, tapi kalau dalam kelas-kelas lain kena jaga juga, jangan sedap sangat cakap kan. Alai. Balik rumah pun takkan tak ada bini. Oh, cik, takkan tak ada isteri. Dia boleh tolong gitu gini. Jadi kita hidup sempurna, senang sebab ada isteri. Orang yang tak ada isteri ni dengar lain macam. Kita kena jaga. Tapi dalam kelas ni tak ada. Mana tak ada, tak ada jaga-jaga. Sebab kelas ni membicarakan tentang perkahwinan, tentang kelebihan. Maka janganlah terasa kalau nak masuk kelas ni. Okay? Nanti kata terasa lah, sedap cakap. Kita ni bukan tak nak kahwin, jodoh je tak sampai lagi. Tahu tak, dalam kelas ni memang kena. Memang. Alright. Selalu isteri dengan suami kena kata, ah, ini bujang lah kena. Tak kira lah, dalam kelas ni saja. Kelas luar kita akan berjaga-jaga. Kita akan kita akan jagalah perasaan. Tapi dalam kelas ni tidak. Sebab bukan tak nak jaga, sebab dia memang kena bincang begitu. Caranya begitu. Dah dah tajuk dia nak macam mana kan. Alright. Takut-takut ada yang panas linga tu je. Okay. Saya perasan kan, sejak saya buka kitab Idhahul Bab ni, baru ni kali kedua baru. Sebelum buka kitab ni dah bagi tahu iklan dah. Ramai orang excited nak mengaji. Saya heran kadang-kadang. Ramai excited. Sebulan sebelum tu dah excited nak mengaji dah. Siap dah beli kitab siap-siap. Bila mula kelas, minggu lepas start kelas yang pertama, sambutan sangat menggalakkan. Ini kelas yang kedua, masih lagi menggalakkan. Pukul berapa dah ni? Pukul 10 lebih. Ramai-ramai duduk dalam, dengar dalam kuliah ni. Buat apa? Dia tidur tu. Tapi seronok. Yang bujang pun seronok. Yang dah kahwin pun seronok. Yang nak kahwin lagi pun seronok. Yang tak nak kahwin dah pun seronok. Dia memang bab perkahwinan dia memang gitu. Dia lain macam, dia punya feel tu lain macam. Okay. Malam pula malam Jumaat. Betul, semangat tu lebih. Jadi tahanlah sikit. Lagipun apa yang kita sebutkan nanti semuanya ada sebabnya, ada hujahnya. Bukan saja-saja nak kata. Okay. Mari kita baca lagi, sambung lagi. Dan lagi sabda Nabi SAW bagi Sayyidina Ukaf. Sayyidina Ukaf, dia cakap apa? Sayyidina Ukaf. Ukaf tu Ain lah. Kalau yang Rumi tu you pula jalan. Yalah, Ain lah. Ukaf. Dia kata apa? Nabi bercakap dengan Sayyidina Ukaf. Alaka zaujatun ya Ukaf. Kita nak baca satu-satu ke? Kita baca satu-satu lah senang. Kalau baca habis hadis betul syarah satu-satu dia macam tak menarik pula. Kita baca satu kita syarah. Alaka zaujatun ya Ukaf. Adakah bagimu isteri ya Ukaf? Ukaf, kau ada isteri tak? Maka sembahnya faqala, jawab Ukaf, la. Maka sembahnya, jawab Ukaf, tak ada. Tak ada isteri. Qala, Nabi kata lagi, wala jariyatan. Kamu ada jariah apa dia? Kamu tiada gundik? Tanya Nabi. Tiada gundik. Gundik ni apa? Gundik dia, ni bahasa Melayu lah, bahasa Melayu. Gundik dia tak sama dengan, dia ada beza. Kalau orang Melayu bila dia sebut gundik, dia gini, hamba perempuan, dia panggil hamba lah, hamba perempuan. Jika hamba itu perempuan, dia panggil hamba. Dia panggil hamba. Jika
hamba hamba perempuan itu, tuan dia, penghulu dia, boleh tidur dengan dia dengan beberapa syarat. Panjanglah syarat berhamba tu. Antara syaratnya, hamba tadi tak kahwin lagi. Sebab hamba boleh kahwin, hamba tu tak kahwin lagi. Dan banyak syarat. Antara syarat lain adalah, bila dia bersetubuh dengan hamba dia walaupun tak kahwin, sebab dia penghulu, maka dia tak boleh jual dah hamba tadi. Sedangkan hamba ni boleh dipindah milik, tapi tak boleh dah sebab dia subuh. Kalau dapat anak daripada hamba, anak tu merdeka. Anak hamba tadi yang telah disetubuhi hanya boleh diwarisi, hanya boleh kekal sebagai hamba perempuan dan diwarisi, diwarisi dengan anak, ke anak-anak dia, tak boleh, dan ataupun boleh dibebaskan, tapi tak boleh dipindah milik, tak boleh. Itu antara hukum-hukum hamba lah. Okey, jika hamba tu perempuan, namanya hamba. Tapi kalau telah disetubuhi oleh penghulunya, dia panggil gundik. Orang Melayu panggil gundik. Jadi kalau katalah telah disetubuhi oleh tuan hamba tadi, maka dia panggil gundik. Tapi kalau tak disetubuhi, dia panggil hamba perempuan. Itu maksud gundik. Bila Nabi tanya gundik, jariah, wala jariyatun, gundik tak ada gundik. Gundik tu maksud, tak ada ke, engkau tak ada ke, wahai Ukas, engkau tak ada ke hamba yang telah engkau setubuhi? Tu maksud Nabi. Okay? Maka sembahnya, jawab Ukas, tiada, tak ada. Tak ada. Hamba tu hamba saya lah. Yang dipanggil hamba saya tu lah. Cuma, kalau lah disubuhi perempuan itu, hamba perempuan itu disubuhi, dia panggil gundik. Itu je. Okay? Maka sembahnya tidak. Tak ada. Gundik pun tak ada. Ukaf ni. Maka sabdanya, Nabi cakap lagi. Nabi tanya lagi. Dan kita baca dulu. Wala jariyatun faqala la. Dia jawab la. Wa anta sahihun musirun. Dan Nabi tanya lagi, engkau ni kaya? Adakah engkau kaya ataupun adakah engkau mampu? Yang bini tak ada, isteri tak ada, gundik pun tak ada. Engkau ni mampu ke? Adakah engkau seorang yang mampu? Adakah engkau seorang yang senang? Qala, jawab Ukas, na'am, ya, bahkan, walhamdulillah, dan alhamdulillah, aku senang, aku kaya. Faqala, maka sabdanya, Nabi tanya lagi. Nabi cakap pula. Nabi cakap. Fa'anta izan min ikhwanis syayatin. Ambil. Apa Nabi kata? Maka engkau tiba-tiba daripada saudara syaitan. Apa ni? Kasar ni. Maka engkau tiba-tiba daripada saudara syaitan. Maknanya, apa maksud Nabi tu? Engkau pada ketika ini tak kahwin. Tak ada isteri lah. Tak ada gundik. Tak ada hamba perempuan. Dan tak ada gundik. Dan engkau, padahal engkau ada kemudahan. Engkau ada kemampuan. Kalau macam tu lah. Oh, dia kata. Engkau ni saudara setan ke? Soalan ni. Maka engkau tiba-tiba daripada saudara syayatin ataupun geng syaitan. Oh, Nabi kata gitu. Jika ada engkau daripada ulama Nasara, maka hubung olehmu dengan mereka itu. Kalaulah engkau daripada golongan Nasara, sebab tak kahwin ni. Rahib-rahib dia kan tak kahwin, tak boleh kahwin. Engkau geng rahib ke? Engkau geng Nasara ke? Engkau geng paderi ke? Tak kahwin. Kalau bukan syaitan, adakah engkau geng paderi? Geng Nasara? Maka hubung olehmu dengan mereka itu. Kalau betul engkau geng syaitan, pergilah dengan geng syaitan. Kalau engkau geng Nasara, kau pergilah join dia. Oh, Nabi macam kasar tu. Bahasa tu kasar tu. Ataupun, kalau lah kau tak geng dia pun, kau seolah-olah macam geng dia dah. Kau seolah-olah macam rahib dah ni.
Oh. Sebab tak berkahwin dalam keadaan mampu. Dan tidak menikah tu, tak menikah, tak berkahwin adalah perkara yang ataupun kewajipan ataupun tuntutan paderi-paderi orang-orang Nasara. Oh, Nabi kata. Dan jika, baca dulu, in kunta min ruhban, rahib itu ruhban an-Nasara, Nasrani, falhaqu bihim, kau geng dorang ke? Wa in kunta minna fasna' kama nasna', wa in kunta minna fasna' kama nasna'. Kalau engkau geng kami, engkau golongan kami, engkau salah seorang daripada kami, maka perbuat olehmu seperti barang yang kami buat. Yang kau pelik daripada orang ni, kenapa? Kalau engkau sebahagian daripada kami, maka kau follow lah kami, apa kami buat. Ke engkau ni Nasara, ke engkau ni geng syaitan. Oh. Kalau kau, kalau macam kami, kena kau buatlah macam kami. Seseorang yang mampu, seseorang yang mampu dan boleh nak berkahwin, tapi tak berkahwin. Oh. Maka bahawasanya, fa'in min sunnatina nikah, maka bahawasanya daripada daripada sunnah kami itu berkahwin. Berkahwin-berkahwin itu sunnah Nabi, sunnah. Syirarakum uzzabakum, sejahat-jahat kamu itu bujang kamu. Sejahat-jahat kamu itu bujang kamu. Kau bujang dalam keadaan kau mampu, semua cukup. Anytime nak kahwin boleh. Ini cerita orang yang anytime nak kahwin boleh, ha? Dah tak ada halangan langsung, tak ada sebab langsung, memang boleh, cuma tak nak aje. Itulah sejahat-jahat bujang. Ardhalu mautakum uzzabukum, uzzabukum, sekurang-kurang mati kamu itu bujang kamu. Mati yang paling kurang, paling tak okey adalah mati bujang. Mati yang sekurang-kurang, ha, bukan mati masuk neraka, eh, sekurang-kurang martabat mati tu. Ha, ada mati yang terbaik, mati sederhana, mati kebiasaan, kan? Ada orang mati kena bunuh, ada orang mati lemas, ada orang mati aksiden, ada kan macam-macam mati. Maka peringkat kematian tu, peringkat kematian, ada yang terbaik, ada mati syahid, kan? Mati terbaik, mati tengah solat. Ha, dalam banyak-banyak tangga kematian, yang paling bawah sekali mati bujang. Itu maksud dia. Jangan kata Allah seburuk-buruk mati, habislah masuk neraka lah sebab tak kahwin. Bukan. Seburuk-buruk maksud martabat yang paling bawah mati tadi tu. Macam terasa nak kahwin tak? Sebab apa tau? Sejahat-jahat kamu itu bujang kamu. Sekurang-kurang mati kamu itu bujang kamu. Kerana ketika bujang tu kadang-kadang itulah banyak perkara. Ha, banyak perkara yang tertinggal lah. Tapi kita kena ingat, ramai ulama-ulama bujang. Imam Nawawi bujang. Masuk bujang tu, mati umur 40-an tu dalam keadaan tak berkahwin. Ha, jadi kita cakap secara umum je dulu. Kalau ada sebab-sebab, ada kes-kes tertentu, ah, itu PM tepi. Maksud itu cerita lain. Ini secara umum. Oh, takkan nak kena kahwin juga. Mana ada duit? Kan dah sebut tadi, dia mampu bila-bila masa nak kahwin. Dia ada penyakit. Nanti kita cerita bab penyakit nanti. Macam mana kalau orang ada penyakit tak kahwin? Adapun perkataan ulama itu, kat mana berhenti ni? Okey. Adapun perkataan ulama itu yang menunjukkan kelebihan berkahwin itu amat banyak. Okey. Yang tadi cerita tentang hadis Nabi.
Sekarang cerita perkataan ulama pula ataupun para sahabat yang cakap, bukan hadir lah. Nak tengok kelebihan berkahwin dari sudut perkataan ulama ataupun sahabat. Yang tadi dari sudut hadis Nabi. Apa kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Ini bukan hadis eh, dia kata. La yatimmu naskun nasik hatta yatazawwaj. Tidak sempurna ibadah yang mengerjakan ibadah itu hingga berkahwin. Mana nak sempurna, semayang pun duk ingat macam-macam. Okey. Ini kata sahabat. Dan Ibrahim bin Maisarah rahimahullah. Kata Ibrahim bin Maisarah, ma yamna'ukan nikah illa ajzun aw fujurun. Tiada menegah kamu berkahwin melainkan lemah atau fajir. Okey. Tiada menegah kamu akan kahwin. Kamu kena kahwin, mesti kahwin. Kahwin adalah tuntutan. Kecuali dua perkara. Kalau tak kahwin, dia boleh. Orang yang tak kahwin sedangkan dia mampu tadi, dua perkara aja, iaitu lemah, uzur sakit. Lemah tu uzur sakit, ajzun. Maka bila lemah, ajzun. Ajzun ni ada ulama bahas apa tau, ujung kain ni kan jatuh. Ni ajzun ni apa, ujung kain, ujung penghujung kain lah, ujung kain ajzun. Tapi dalam terjemahan ni kata lemah, lebih kurang lah. Okay. Au fujur ataupun fajir, maksiat. Dua je. Tak kahwin ni ya, kejadian orang tidak berkahwin hanya dua. Sama ada dia lemah, uzur sakit, atau fajir, atau maksiat. Sebab kalau tak fajir, kalau tak uzur, macam mana? Kalau tak uzur, tak macam mana tu jadi maksiat lah. Dia akan buat maksiat lah. Kata Ibrahim bin Maisarah. Jangan cari hadis pula. Ini bukan hadis. Ini kata para ulama. Kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, "Law lam yabqa min umri illa asharatu ayyamin ahbabtu an atazawwaja hatta la alqallaha azban." Jikalau tiada tinggal daripada umurku, sekejap, saya ada dobit sikit, fajir tadi tu, fajir tu maksiat, dan ada maksud lain iaitu lucah. Lucah. Antara maksud fajir lain adalah lucah. Fujur. Kan? Fujur maksud fajir tu adalah orang yang lucah. Fajir orang yang lucah. Ataupun orang yang maksiat. Itulah maksud dia. Okay. Law lam yabqa min umri illa asharatu ayyamin ahbabtu an atazawwaja hatta la alqallaha azban. Apa maksud dia? Jikalau tiada, kenapa duk baca macam ni je? Iyalah. Belum masuk lagi. Nak masuk dah sebelah ni. Sebelah ni baru masuk dah. Ini masih lagi mukadimah. Dia cerita kelebihan-kelebihan. Ni sebelah je lagi, sikit je lagi. Katalah, kita ambil nak mengaji perkahwinan. Ni perkahwinan lah ni. Fadilat-fadilat. Jikalau tiada tinggal daripada umurku melainkan 10 hari. Kata Ibnu Mas'ud, sahabat Nabi. Katakanlah aku tahu umur aku tinggal 10. 10 hari je nak matilah. Aku kasih bahawa dalam keadaan aku bujang. Tu maksud dia.
kalau aku tahu dah lagi 10 hari aku nak mati, dan aku sekarang ni bujang, aku kasih bahawa aku berkahwin, aku cari juga, walaupun lagi orang kata Allah lagi 10 hari nak mati. Ini biasa dia cakap kat siapa ni? Anak-anak cakap dekat ayah-ayah dia. Allah ayah dah tua lah, jalan mokok lah, nak nikah lagi. Contoh lah, gata tu melampau lah kalau kata macam tu kan. Sedar diri lah sikit, umur 85 lah, dia nak kahwin dengan orang umur 70, sesuai lah. 65 sesuai lah dengan 80 dia. Anak tak bagi. Ini anak durhaka ni. Nanti kita akan masuk bab tu. Anak yang tak membenarkan ayahnya kahwin. Sepatutnya anak kena cari isteri untuk ayah dia bila ayah dia duduk seorang. Ini tak, ayah tak setiakan mak ke? Amboi, anak ni pun. Tengok ni, kata Ibn Abbas apa? Kalau aku tahu 10 hari je lagi, aku nak matilah. Dan aku masa tu bujang, aku akan kahwin walaupun untuk 10 hari. Hingga tiada aku berjumpa akan Allah Ta'ala padahal aku bujang. Aku tak nak mati bujang. Kata Ibn Abbas. Sebagai kita melihat, memikirkan tentang kelebihan berkahwin. Sehingga kan kalau nak mati, selesai lah. Kahwin, kahwin, kahwin. Contoh lah. Ini doktor baru kata, kalau mengikut kajian kami, awak hanya ada masa lagi 6 bulan saja nak hidup. Tak kahwin dah, putus tunang dah. Itu belum tentu lagi. Ni Ibn Abbas, lagi 10 hari nak hidup, kahwin. Mana boleh mati bujang, dia kata. Aku nak bertemu dengan Allah dalam keadaan berkahwin, bukan berkahwin bujang. Ni Sayyidina Mu'az pula, Mu'az bin Jabal, sahabat Nabi juga, dan mati. Dan mati bagi Sayyidina Mu'az, Sayyidina Mu'az bin Jabal, sahabat Nabi radhiyallahu anhu, dua isterinya kena taun. Isteri Sayyidina Mu'az ada dua orang, dua-dua meninggal kena taun. Kena taun. Kena taun ni pertama bukan penyakit taun kita ni. Taun ni kalau bahasa dulu lah, taun ni penyakit berjangkit. Tu lah taun. Kita taun yang apa lah, yang air tercemar tu kan. Ya ke? Taun ni air tercemar tak silap kan? Yang air tercemar boleh jadi taun kan? Itu taun Melayu. Ini taun ni ta. Taun mengamaksud penyakit berjangkit. Ataupun penyakit, bukan, bukan penyakit berjangkit aja. Dia macam wabak. Dia bukan mestinya penyakit berjangkit. Dia macam wabak. Itu dikira taun juga. Macam COVID baru ni kan. COVID mana berjangkit? Mana COVID berjangkit kan? COVID berjangkit? Eh, berjangkit COVID. Silap-silap. Apa yang tak berjangkit lah? Macam sakit perut. Sakit perut berjangkit. Yang tak berjangkit lah, sakit kepala lah, migraine, migraine. Pakar-pakar dia, maka dia panggil taun, iaitu penyakit yang jadi apa, pandemik ke apa, jadi macam tu, ramai orang kena. Sama ada dia berjangkit, dia panggil taun juga, ataupun tak berjangkit tapi ramai kena. Wabak, wabak, wabak. Tu taun. Tak semestinya berjangkit. Jangan salah faham, berjangkit baru nama taun, tidak. Tak berjangkit pun taun juga. Yang penting ramai kena. Sampai ramai boleh kena. Mungkin kerana air. Air bukan sebab berjangkit kan. Nak jangkit pada orang ke orang, bukan. Mungkin sebab-sebab apalah. Udara. Ada panggil udara tercemar, dia bukan berjangkit. Sebab udara. Okay. Dua-dua kena taun, kena penyakit. Isteri Sayyidina Mu'az. Maka katanya, kata Sayyidina Mu'az, mana dah bujang lah, dua dah meninggal. Kahwinkan olehmu akan kami. Maka bahawasanya aku benci. Aku benci. Bahawa aku tak sukalah. Bahawa berjumpa aku akan Allah Ta'ala padahal aku bujang. Sama dua orang sahabat lah. Sahabat semua nak mati, tak nak mati bujang. Semua para sahabat tak nak mati bujang. Ini tidak
nak kahwin dah, kata nanti kong, oh nanti kahwin isteri tu dapat, kalau berkahwin isteri tu nanti dapat harta pusaka pala mayat 1/8. Dia situ nak merampas dia tu, penyondol lah apalah, macam-macam istilah pakai. Ayah tu dah tak lama dah, awak tu dah tak lama dah, 2-3 hari lagi kahwin-kahwin, kahwin buat apa, takkan tengok aja, contohlah apa kan. Lepas tu pula entah perempuan tu nak kahwin dengan, nak kahwin sebab nak bolot harta, macam-macam kita ni kan. Hi, banyak tengok cerita sungguh. Ngepek-ngepek kita ni. Jika si ayah ada isteri yang sakit, ayah ada isteri yang sakit, bolehkah anak-anaknya menghalang si ayah daripada berkahwin lagi? Mana ada istilah menghalang. Nak kahwin lelaki, kenapa perlu persetujuan anak pula? Sejak bila pula lelaki nak kahwin perlu persetujuan anak? Sejak bila pula lelaki nak kahwin perlu persetujuan mak ayah? Tak perlu persetujuan. Yang nak perlu persetujuan ni wali. Jadi soalan ni pelik juga dengar. Ada soal ni kan? Pelik juga dengar. Sebab apa soalan ni pelik? Dia kata, boleh ke anak tu menghalang ayah ni? Mana boleh halang orang nak kahwin? Nak kurung? Ini bukan budak kecil. Kalau nak bagi pendapat supaya jangan kahwin, boleh bagi pendapat. Tapi bukan semestinya kena ikut. Pelik perkataan menghalang tu, pelik. Macam ayah tu budak-budak pula dia buat. Ayah tu perlu dihormati. Dia lebih besar daripada anak. Jadi macam mana anak pula boleh menghalang? Besar mana anak tu? Nak anak durhaka ke apa ni? Jadi bila anak boleh menghalang, pelik anak menghalang. Yang boleh menghalang ni ayah menghalang anaknya daripada begitu begini sebab ada kuasa. Bukan anak mana ada kuasa nak halang ayah. Saya tak faham maksud menghalang ke, mungkin saya salah faham ke, apa maksud menghalang kat situ. Mana boleh halang kahwin? Kahwin boleh halang. Kahwin ni, aku nikahkan, aku terima nikah, kahwin lah. Kalau tak setuju, bagi pendapat kata tak setuju, itu bukan halang. Itu kata menyatakan pendapat bahawasanya tak setuju. Dah itu je lah. Keputusan tetap ayah juga, tak ada kena-mengena pun anak. Cuma bagi pendapat je. Ke masuk halang tu apa? Okay. Okay. Barulah kita masuk. Pukul apa dah? Dah sejam dah. Baru masuk bab, baru masuk bab sunat berkahwin. Ada kata halang suami kahwin lagi. Jadi panas ni. Dalam grup sehari dua ni saya tengok beratus. Tak larat saya nak buka. Beratus cerita poligami lah dalam grup kita. Lagi lah. Jangan gaduh-gaduh dah. Halang suami kahwin lagi, masih sama tak juga. Apa maksud halang? Mana boleh halang suami kahwin? Sebab perkahwinan seorang suami dengan dengan perempuan lain, mana perlu persetujuan isteri? Tak perlu. Saya tak masuk dalam undang-undang. Ini bukan cerita undang-undang Malaysia, ini cerita hukum syarak. Mana perlu dalam cerita kan nak suruh isteri sign? Mana ada? Tak tahulah merepek apa dalam cerita tu. Isteri sign baru boleh kahwin. Mana ada? Ada ke gitu isteri kena sign? Lepas tu boleh kahwin lain? Tak, apa-apa pun kalau undang-undang Malaysia sekalipun pergi mahkamah. Mana main sign-sign gitu? Saya tak tahu macam mana, saya tak faham lah. Kita pun tak kahwin, tak tahulah macam mana selok-belok sepak terajang orang kahwin lebih pada satu ni. Cuma kalau katalah soal macam mana kalau isteri menghalang suami kahwin lagi, dia tak ada istilah halang. Sebab macam mana nak halang macam ni? Jangan keluar, tu kan halang je ni, ambil pistol letak ke halang maksud apa? Apa maksud halang tu? Mana boleh halang? Sebab masa nak kahwin tu tak perlu ada isteri pertama. Masa nak kahwin satu lagi tak perlu ada isteri pertama. Dan tak perlu ada isteri kedua pun. Isteri kedua tak perlu ada kat situ. Yang perlu ada adalah
rukun nikah tu je. Mesti ada isteri, lelaki dan perempuan, tapi perempuan tak mesti ada di situ. Lepas tu kena ada wali, saksi, akad. Jadi kalau ada wali, ada lelaki itu, lelaki itu, kemudian ada wali, bakal isteri tak ada, ada saksi, entah mana-mana punya saksi, dua orang datang kat situ, akad, boleh. Walaupun bakal isteri itu tak ada kat situ. Jadi macam mana nak halang? Nak halang tu macam mana? Tak boleh halang. Ke masuk halang tu, ke masuk halang tu buat perangai? Itu bukan halang. Itu durhaka. Itu bab lain. Jangan cakap halang. Itu bukan halang. Ke apa? Boycott. Tak masak. Ke apa? Ke apa? Apa maksud halang? Jadi kalau halang dengan maksud tak membenarkan, tak nak. Tak boleh pun. Tak boleh pun. Tak boleh halang pun. Tapi kalau dari sudut tadi itulah, maksud halang tu maksud buat perangai, itu kena bab lain. Bukan halang, dia kata bukan halang. Ada sebab-sebab tertentu yang menyebabkan ayah suami tak digalakkan kahwin lagi. Okey, bincang lah, tak apalah. Tak galak atas sebab-sebab yang memang apa, memang tak digalak. Tak galak je. Apa sebab tak galak? Tak ada duit. Ah, nanti kita baca dah ni. Lagi tak ada duit, lagi kena kahwin. Ni ada dalam ni. Kita dah banyak kena doktrin apa tak tahu dalam kepala ni, tak tahulah. Atas sebab apa? Sebab dia sakit. Sebab tu tak boleh kahwin. Sakitlah kena kahwin, suruh jaga. Ah, sebab apa lagi? Tak larat. Tak laratlah kena kahwin supaya tak kacau anak-anak. Isteri boleh jaga. Apa lagi? Miskin. Ah, nanti kita akan baca. Miskin lagi kahwin. Lagi miskin lagi kahwin. Ah, kita nak kata apa? Kenapa? Atas sebab-sebab. Tapi kalau atas sebab-sebab yang memang tak digalakkan. Oh, dia dah tak ada nafsu dah. Dah tak boleh dah. Dah bukan menopause, dia panggil andropause. Andropause. Maksud tak boleh buat apa dah. Tengok, kelipak, kelipah, kelipah. Tengok gitu. Tak boleh buat apa dah. Tetap juga masih lagi ada kesunatan kahwin. Sunat. Apa maksud tak ada duit? Tak ada duit, memang lagi kena kahwin. Apa lagi? Atas sebab-sebab. Sebab-sebab tu sebab-sebab kita punya emosi atau sebab-sebab syarak. Nak tahu juga? Nak tahu juga? Jadi, cemburu. Cemburu kena masuk bab kelas lain. Dia tak boleh masuk kelas hukum hakam. Itu kelas lain. Bila sebut cemburu, dia kena masuk kelas lain. Itu muhimah cantiklah tu. Cemburu-cemburu adalah sifat suami, bukan sifat isteri. Jangan duduk sibuk merampas sifat suami. Sifat suami, sifat cemburu adalah hak suami, bukan hak isteri. Suami cemburu tengok isterinya ternampak tangan ke apa dekat orang lain, ajnabi tengok. Suami cemburu, isterinya duduk WhatsApp dengan tak siapa-siapa. Suami cemburu, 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 cemburu. Suami, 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 suami. Isteri bukan. Itu bukan sifat isteri. Jangan duk curi sifat orang. Jangan duk curi. Jadi kat situ dah salah dah lagi. Salah dah. Dia bukan sifat dia sebagai cemburu, dia cemburu. Apa? Apa nak cerita apa? Jadi nak tak nak, dari sudut kahwin ni, kahwin satu lagi, nak tak nak satu je cara dia sebenarnya. Kita pecah rahsia. Caranya pujuk saja supaya tak kahwin lagi. Bukan cemburu, tak jadi. Yang duduk kahwin 2, 3, 4 tu cemburu bukan main lah. Tahu-tahu bila dah mati, kenapa pula ada orang menangis kat kubur ni? Kau siapa salah kubur pergi sana? Ni laki aku. Duduk sana. Ni anak-anak kecil ni, salah kubur ni. Rupa-rupanya, anak yang paling besar dia, dah rupa-rupanya dia dah dapat menantu dah daripada anak yang paling besar yang duduk menangis-nangis tu. Dah dapat cucu dah. Tak tahu lagi isteri dia. Kenapa? Kes cemburu tu. Kau cemburu tidak boleh menghalang perkahwinan itu terjadi. Dia hanya pujuk saja. Pujuk suami. Tak boleh pujuk, alih lah. Pujuk aja, caranya pujuk aja. Kalau pandai pujuk, ayat power mungkin dibatalkan hasrat. Pujuk aja. Cemburu tak jadi sebab memang terbukti cemburu tidak menghalang perkahwinan itu daripada terjadi. Terbukti dengan cemburu, dengan boikot
terbukti tidak dapat menghalang perkahwinan itu daripada terjadi. Malah dengan boikot ke buat salah lah, buat buat apa dia panggil, buat perangai lah kan, bimbang takut-takut boleh berlaku perceraian pula lagi. Allah lagi lah. Psycho sikit suami tu, betul. Psycho. Payah nak pujuk kalau dah angau. Itulah nak buat macam mana. Kawin-kawin je lah. Kalau dah payah nak pujuk. Alah, lelaki ni cair dengan perempuan lah. Sembang je. Ini boy ketul. Misai ini macam. Ini macam. Abang sadu. Six pack. Kena sikit. Nangis-nangis sikit. Cair. Kelemahan lelaki adalah perempuan. Jadi gunakanlah kelebihan anda, wahai perempuan-perempuan. Malam ni ramai perempuan ke ramai lelaki ni, tak tahulah. Gunakan kelebihan anda. Kalaulah nak kahwin juga, tak boleh dah. Habis pujuk dah. Habis psikologi lah. Reverse psikologi. Pernah guna reverse psikologi? Suruh kahwin lagi. Cari pinang lagi bagi. Tolonglah kahwin, tolonglah, please. Saya nak kawan ni, saya tak ada kawan ni, saya nak kawan. Saya nak rehat guling-guling dalam seminggu 2-3 kali. You pergilah rumah sana. Tolonglah kahwin, tolonglah. Elok-elok berkobar-kobar nak kahwin, tak jadi kahwin. Kalau nak, saya boleh tolong pinang kan. Tolonglah. Saya adalah duit sikit, saya boleh lah. Eh lah, kahwin dua mesti ayu kan. Aduh, ya Allah. Bak ni memang dia tengok tu, ha, ramai orang tengok malam-malam buta. Korang tak tidur ke? Tak tidur nak cerita pasal kahwin. Memang gitulah. Itulah manusia. Saya rasa saya nak kena stop dah ni. Nak kena stop sebab makin panas ni. Kan nak baca sikit lah. Kita baca sikit. Sebab tadi ada orang kata tak ada duit, macam mana nak kahwin kan? Mari kita baca sikit. Mari kita baca sikit ahkamun nikah. Ahkamun nikah. Adapun mereka yang sunat berkahwin itu. Ni sunat berkahwin. Okey. Saya nak wallahu alam dah. Tapi nampak rancak sangat, tak apa. Kita layan. Adapun mereka yang sunat berkahwin itu siapa? Maka berkahwin itu sunat muakkad. Siapa yang sunat berkahwin? Sunat yang sangat dituntut berkahwin ni, bagi yang berkehendak kepadanya. Pertama dia nak. Dan yang kedua, jika ada belanjanya. Ada belanja. Sekejap lah, yang ada belanja tu nanti dululah. Panjang cerita. Kita bahas satu-satu. Maka berkahwin itu sunat muakkad bagi yang berkehendak, bagi yang teringin, bagi yang ada ada keinginan untuk kahwin. Maka bila dia ingin untuk kahwin, sunat muakkad dia kahwin. Okey, sunat muakkad dia kahwin. Tapi apa maksud berkehendak tadi? Apa maksud berkehendak? Maksud berkehendak adalah dia pertama ada syahwat. Maksud berkehendak yang dikehendaki dengan yang berkehendak kepadanya, apa dia? Yakni bahawa orang itu yang kahwin tu ada syahwat keinginan bagi wati. Ada syahwat, ada berkeinginan untuk bersetubuh atau berjima. Maka bila ada keinginan itu sahaja, sunat muakkad baginya kahwin. Satu syarat. Betul, satu tak cukup lagi. Syarat yang kedua. Jika ada belanjanya. Syarat kedua mesti ada belanja, ada duit. Okey? Berapa banyak? 1,000, 2,000, 3,000, ribu. Iaitu isi kahwin. Allah, mas kahwin. Mas kahwin berapa aja? Kalau RM20, RM20 lah. RM30, RM30 lah. RM100 lah. Mas kahwin. Isi kahwin tu mas kahwin. Mesti ada mas kahwin. Belanja.
dan pakaian yang lengkap. Dan pakaian yang lengkap. Ha, dan pakaian mesti lengkap. Apa pakaian tu? Pakaian pengantin ke? Bukan. Maksud pakaian yang lengkap adalah pakaian yang cukup dapat tutup aurat ketika, kalaulah tempat tu ada empat musim contohnya. Time musim sejuk ada pakaian, musim panas ada pakaian, musim luar ada pakaian, musim apa lagi satu lagi, ada pakaian, keempat-empat ada pakaian. Itu maksud ada pakaian. Jika di negara dia, di tempat dia ada satu musim je, maka pakaian satu pakaian lah. Bukan maksud pakaian tu kena pakai baju untuk bersanding lah apa lah. Bukan. Sekadar ada pakaian. Cukuplah sekadar ada pakaian. Takkan tak, zaman sekarang tak ada ke orang yang tak ada baju? Mana ada dah. Okay. Isi kahwin sikit sangat, berapa je? Ada tempat puluh-puluh, ada tempat ratus-ratus. Isi kahwin, mas kahwin, kat situ dua syarat. Yang ketiga, makan pada hari itu. Makan pada hari itu, dia ada makanan pada hari itu. Maksudnya dalam masa 24 jam tu dia ada makanan. Tengok ni, orang sekarang nak kahwin, tengok. Yang kalau sunat muakkad ni, yang pertama, orang yang sunat muakkad kahwin, yang pertama, dia boleh sediakan mas kahwin. Berapa tengoklah berapa. Yang kedua, dia ada pakaian yang lengkap. Dia tu ada pakaian yang lengkap. Yang ketiga, dia boleh makan pada hari itu dalam 24 jam ke depan, dia boleh makan. Bukan cerita bulan depan, tahun depan nanti nak berkahwin, nanti dah dapat anak, nak makan macam mana. Tak. Hari itu ada makan tak? Contohnya, dia teringin yang nak kahwin yang cukup syarat ni. Iaitu dia berkehendak, teringin, ada syahwat. Kemudian ada mas kahwin, berapa mas kahwin tak kira lah, ada duit. Kemudian ada pakaian yang sesuai. Dan kemudian ada makan pada pukul berapa tu? Pukul 3 petang. Mana pukul 3 petang sampai 3 petang esok ada makanan. Baru berapa ringgit kalau nak beli? Rasanya tak sampai berapa je. Baru 2-30 ringgit ada untuk makan. Itu untuk hari ni, untuk esok, untuk lusa, untuk bulan depan. Tak masuk. Tak masuk. Tak masuk dalam ini cerita. Oh, memanglah boleh makan. Sebulan pun boleh makan. Tapi bulan depan macam mana nak makan? Dulu kena sara satu perut diri sendiri. Sekarang kena sara dua perut. Tak ada, tak payah fikir sampai bulan depan. Habis kalau tahun depan dapat anak, jadi tiga orang nak kena sara, nak beli susu. Tak ada, dalam menghukumkan ianya sunat muakkad, dia tak kira anak. Dia tak kira anak yang akan keluar nanti. Dia tak kira isteri tu nak makan lusa apa. Cuma sekadar hari itu saja. Macam? Ada berani? Ini hukum syarak. Yang dalam kepala kita tu hukum apa saya tak tahulah. Ni hukum syarak ni. Sebab tu dalam bab perkahwinan, belajar. Dia bukan tengok, bukan fikir sendiri. Nak kahwin macam manalah budak lagi umur 16 tahun. Habis kalau duduk berkepit aja, nak belajar pun tak nak, duduk berkapit je. Lelaki umur 17, perempuan umur 16. Nak kahwinkan apa? Masak pun tak reti, masak air pun tak reti, masak nasi pun tak reti, nak lain laki macam mana? Si budak tu berapalah sangat duit yang dia ada dalam poket. Nanti dia nak sewa rumah, aku nak beli rumah, macam-macam kita fikir. Sedangkan dari sudut sunat muakkad, tak fikir semua tu. Itu yang last sekali. Budak tadi tu dah nak kahwin, tak logik. Kahwin nombor 17 dengan 16 tak logik dalam fikiran dia. Mak bapak yang serap kat kepala dia. Akhir sekali buat apa? Berkepit. Tahu-tahu berzina. Saya silap mengandung. Sebab menyusahkan kahwin. Kahwin tak payah tengok banyak, tengok sikit je. Nak kena ada, itulah, nak kena ada rumah, nak kena ada kereta, nak kena ada macam-macam. Nak kena ada macam-macam baru kahwin. Bukan tak boleh, boleh aja. Tapi jangan menidakkan. Saya nak tunggu ada rumah, nak tunggu ada kereta, nak kena tunggu ada semua baru nak kahwin. Silakan. Tapi jangan menidakkan kalau orang tak ada apa-apa pun nak kahwin. Bukan tak ada apa-apa, yang cukup sekadar tadi kahwin. Tapi itulah otak materialistik kita ni yang dah tanam dalam kepala ni. Otak materialistik. Mesti begini, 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 begini. Lepas tu pakai alasan apa? Itu zaman dulu. Pula dah ada pakai zaman dulu. Sekarang peredaran zaman. Sekarang zaman moden, zaman baru. Moden konon. Modern benda.
tok nenek kita dulu kahwin awal pun tak ada bercerai-berai. Anak bersaipah 15, 18 anak. Sekarang yang konon-konon moden tu kahwin tak sampai 5 tahun bercerai. Cuba tengok kadar perceraian sekarang. Zaman yang kata konon-konon kena tunggu semua harta yang ada, semua cukup, konon-konon matang, macam-macam habis belajar untuk kahwin. Cuba bandingkan tok kita dulu. Kadar perceraian mana lagi tinggi? Nisbah perceraian. Ha, dulu berlakunya kecurangan isteri dengan lelaki lain macam seolah-olah tak ada. Sekarang tak berani nak cakap. Allah, tengok. Hei, tak mau cakap. Tengok statistik ataupun kajian. Isteri sekarang yang duk keluar kerja tu berapa persen? Meremang bulu roma macam tak sangka. Cakap nanti orang tak percaya. Yang konon-konon moden tadilah, konon-konon mana boleh kahwin nombor 18, baru habis SPM nak kahwin benda. Spender pun mak ayah dia beli lagi. Contoh lah. Nak apa? Masak nasi pun tak reti. Masak kari pun jadi kurma. Masak kurma jadi sup. Tak reti. Masak air hangit. Pandai-pandai lah nak hidup. Tapi kalau kita nak menyediakan untuk kita ni macam-macam dulu baru nak kahwin, no problem. Tapi jangan menidakkan orang kahwin. Jangan nasihat, kau tak boleh kahwin, anak kau nak kahwin. Jangan sibuk. Jangan menidakkan orang nak kahwin awal. Tu je kita nak. Bukan kita nak menidakkan orang yang perlu sempurna semua cukup dari sudut keduniaan baru dia nak kahwin. Silakan, lah gilah, tak salah pun. Sebab dia sunat muakkad kan, kahwin, tak salah pun. Bukan wajib. Tapi menidakkan tu kita tak nak. Menidakkan kahwin awal tu tak nak. Bila dah kahwin datang rezeki. Ya, ni nanti ada tulis ada kat bawah. Maka jika ketiadaan belanja, tiada belanja tu maksud apa? Maksudnya dia masih berkehendak, ada syahwat, keinginan, ada keinginan untuk berkahwin, tetapi belanja tak ada, tak cukup belanja. Zaman sekarang mungkin tak ada lah kot. Kalau kita panggil belanja dengan maksud belanja tadilah, belanja mas kahwin, belanja sehari tu. Kalau fikir belanja RM30,000 perkahwin, RM50,000 nak buat kenduri kahwin ni, tu memang tak cukup lah. Itu kita punya pasal, kita yang letak angka tu. Nak kira taklah banyak tu, berapa ratus je pun, 500 je kahwin. Jadi dia kata jika ketiadaan belanja, tak cukup tadi, teruk sungguh ni kalau tak cukup, maka sunat meninggalkan dia. Maka sunat tak kahwin sebab tak ada belanja. Belanja apa ni? Ulang balik. Belanja mas kahwin. Mas kahwin berapa? RM100. RM100 pun tak ada. Ada RM100. Makanan untuk hari ni ada tak? 24 jam. Tak ada. Maka dia sunat meninggalkan. Maksudnya jangan kahwin sebab dia tak ada belanja. Sebab tak ada, tak cukup belanja. Keseluruhan kahwin daripada mas kahwin, kemudian perbelanjaan gitu gini-gini, RM300. RM300, RM200 gitu je. Tak bayar tok kadi sikit apa gitu gini, RM300. Habis nanti dapat kenduri. Kenduri masa bila pula wajib? Sunat kan? Habis nak buat juga, buat lah, belilah ayam sikit, 2-3 ekor. Buat kari, kuah, santan tu kasih lebih sikit. Lepas tu potong ayam tu kecil-kecil. Lepas tu buat kari, beli roti keping-keping. Lepas subuh je, pergi sembahyang subuh kat masjid, panggil orang masjid pergi bagi makan roti, cicah, kari. Puah dia korek. Mana isinya? Isi tak ada. Mana taknya? Besar ni punya periuk, ayam 3 ekor. Buat kenduri. Kenduri lah tu. Nak kenduri macam mana? Nak kenduri dengan berkemah-kemah? Itu bagi orang yang mampu. Tu dah kenduri lah tu. Ajak orang pula, orang yang sembahyang subuh. Orang yang semai subuh dekat masjid, orang yang berkat semua tu, yang kita hajak orang beribu-ribu orang datang buat kemah, buat besar tu, berapa orang tu yang datang tu? Ramai-ramai. Silap-silap masjid pun tak pergi, silap-silap semai subuh pun tidak. Kita bukan tuduh, kita nak bagi tahu orang itu adalah orang yang berkat je datang, walaupun 20-30 orang. Buat kenduri. Kenduri mestilah 300 orang, 500 orang, 1000 orang. Siapa cakap 20 orang pun kenduri? Malah pergi kedai, makan, saya bayar. Kenduri lah tu. Nak kenduri macam ni lagi?
Okey. Sunat meninggal sebab tak cukup duit, sunat meninggal maksud tak kahwinlah. Okey. Yang ini kita tengok nota kaki. Ah, nota kaki ni jawab dia. Nota kaki ni. Siapa ada nota kaki boleh tengok nota kaki eh. Katanya maka sunat meninggalkan dia iaitu tak kahwin kalau tak ada modal. Tak ada modal maka tak payah kahwin. Sunat tidak kahwin, jangan kahwin sebab tak ada modal tadi. Okey. Firman Allah Taala wal yasta'fifil ladzina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlih, dan hendaklah memelihara oleh mereka yang tiada dapat mereka itu belanja berkahwin hingga dikaya Allah Taala akan mereka itu daripada kurnianya. Surah An-Nur ayat 33. Jadi sebab yang dikatakan sunat tak kahwin tadi sebab tak cukup duit beberapa ratus ringgit tadi kerana daripada ayat Quran ni. Okey, ini satu pendapat. Ada pendapat yang kedua. Mari kita tengok pendapat yang kedua. Kata qil sunat ia berkahwin juga. Walaupun tak ada tak cukup duit, sunat kahwin juga. Mas kahwin hutang. Aku nikahkan nikah dengan mas kahwin berapa ringgit hutang. Aku terima nikahnya dengan mas kahwin RM70 hutang. Sah. Sah. Dia panggil nikah gantung. Kahwin. Kerana hadis sahih. Tazawwajun nisaa fa innahunna ya'tinakum bil mal. Berkahwin oleh kamu akan perempuan, maka bahawasanya mendatangkan kamu dengan harta. Kahwin itulah yang menyebabkan harta banyak. Kahwin bertambah harta. Kahwin bertambah harta. Kita percaya ke tidak? Sabda Nabi ni. Nabi suka kahwin. Dan lagi tersebut pada hadis pula. Man tarakal. Ini ramai orang ni. Man tarakat tazawwuja makhafatal ilati falaysa minna. Barang siapa meninggalkan berkahwin, takut apa? Tak ada duit, takut miskin, maka tiada daripada kami. Dua hadis ni kuat. Yang pertama, Nabi kata siapa yang tak kahwin sebab takut miskin ataupun kerana miskin tu tak kahwin, maka dia bukan golongan kami. Yang kedua, kahwinlah kamu, Nabi kata, dengan kahwin tu maka bertambah rezeki. Sekarang kita nak percaya mana? Adakah kita percaya Nabi kata dengan bersedekah maka rezeki akan bertambah? Kita percaya tak? Kalau kita tak percaya, itu yang tak sedekah. Kalau kita percaya, kita akan sedekah sebab Nabi kata dengan sedekah rezeki makin banyak. Logik akal kita, dengan sedekah lagi habis duit. Logik Nabi lain, logik kita lain. Logik kita dah keluar duit, habislah duit. Kurang. Logik Nabi, dengan banyakkan sedekah, Allah akan balas lebih dapat banyak. Tak sama dengan logik kita. Macam tu juga logik kahwin. Kalau logik kita, kahwin habislah kata nak kena itu, nak kena berhabis duit. Tak ada duit. Macam mana nak hidup? Itu logik kita. Logik Nabi lain. Kahwin murah rezeki. Macam percaya tak kepada rezeki yang Allah sendiri dah tetapkan rezeki dekat kita. Kalau mengaji tauhid cantik eh. Masuklah. Masuk bab ni masuk dengan tauhid. Lagi mantap. Rezeki Allah telah tetapkan rezeki kita tidak akan lebih dan tidak akan kurang walaupun sedikit, yang mana Allah telah tetapkan sejak azali lagi. Allah telah tetapkan. Ada setengah hadis kata berapa puluh ribu sebelum diciptakan kita telah tetapkan. Ada kata tanjizi qadim. Itu kena mengaji akidah lah. Dia memang masuklah sekali. Telah tetapkan. Lepas tu kita pula kata memang Allah tetapkan, kalau tak usaha tak dapat. Tengok kita perbicaraan akidah salah cakap gitu. Perbicaraan cakap adat tak apa, cakap biasa-biasa tak apa, cakap akidah salah tu. Kalau Allah tak, kalau tak usaha macam mana Allah nak bagi? Kalau cakap akidah salah tu. Arab-Arab yang duk cakap tu cakap adat lah. Cakap adat tak apa. Cakap sekadar bercakap, bukan pegang kat hati. Tak kira lah kita usaha ataupun tidak, rezeki kita Allah telah tentukan sejak azali lagi. Usaha manusia tidak memberi bekas. Itu dari sudut pegangan lah. Dari sudut usaha, kita juga disuruh untuk berusaha. Tapi usaha kita tidak memberi bekas. Bukan sebab kita dapat rezeki kerana usaha kita, tidak. Tapi kita disuruh usaha.
Bukan kita disuruh usaha. Dengan usaha kita dapatlah rezeki kerana kita usaha. Tidak. Kita disuruh untuk berusaha. Tapi usaha kita langsung tak ada bekas. Maksud langsung tak ada kena-mengena dengan rezeki yang Allah akan bagi selepas pada itu. Tak ada kena-mengena pun dengan usaha kita. Tapi ramai faham, bila kita usaha, baru Allah bagi. Kita tak usaha, Allah tak bagi. Oh, no. Kita disuruh untuk berusaha. Kita disuruh untuk berusaha. Kita dituntut untuk berusaha. Anjuran untuk berusaha. Bila berusaha, dapat. Dapat kita tu tak ada kena-mengena dengan usaha kita. Tak ada kena-mengena. Allah bagi. Bukan sebab kita usaha. Tidak. Cuma Allah suruh berusaha. Itu kena masuk bab akidah. Kena masuk bab akidah. Okay? Jadi, yang bawah ni, dia tak ada kena-mengena yang bawah ni. Saya tak baca. Okay? Dia bab lain. Tiba-tiba je dia punya nota kaki ni, pengarang yang buat. Bukan pengarang buat ni, nota kaki ni. Cerita pasal benda lain pula. Tapi nak baca boleh lah. Okay? Maka dengan tu, kalau kata ada seorang, ada satu kisah lah, dia miskin, dia tanya, dia tanya macam mana nak nak kaya. Maka disuruh untuk dia kahwin. Dia pun kahwin. Kahwin tak senang-senang juga. Rezeki berat juga. Dia jumpa balik, dah berapa tahun dah ni, sama juga rezeki berat. Tahu tak dia suruh apa? Suruh kahwin lagi. Kahwin kedua. Selang berapa tahun, dia datang balik. Masih lagi. Tak kaya-kaya. Kata apa tau? Kahwin lagi. Tak murah lagi rezeki dia. Sama. Dia suruh kahwin lagi. Rupa-rupanya dia kaya dekat yang keempat. Kisah lah. Percaya ke tak percaya? Kita kena percaya. Dan sunat dipecah-pecahkan yang terakhir. Dan sunat dipecah-pecahkan. Mana ni? Dan sunat memecahkan keinginannya dengan puasa. Sunat berpuasa lah. Sebab dah tak boleh nak kahwin, tak cukup syarat. Tak ada tak cukup untuk bayar mas kahwin semua, tak cukup. Bila tak cukup, maka tak kahwin lah. Habis tu macam mana? Sebab dia ada syahwat, ada nafsu. Macam mana nak settle? Nak kahwin tak mampu. Sebab tak cukup duit. Maka hendaklah dipecah-pecahkan syahwat dia dengan puasa. Maksud banyakkan puasa. Cuma dalam nota kaki yang rumi ni pelik sikit lah. Panjang lah pula tu. Qauluhu, dan sunat dipecahkan. Kata Syekh Ibn Hajar di dalam Tuhfah. Dan jangan dipecahkan syahwatnya dengan umpama kapur. Maka haram atas lelaki dan perempuan jika membawa kepada memutuskan naslun. Saya faham cerita apa. Tapi dia macam tak ada kena-mengena pun dengan dipecah-pecahkan keinginan tadi. Tapi tak apalah, bacalah. Kapur tu maksud ubat. Makan ubat tu kan, kan kapur tu kan, macam panadol ke apa kan, kapur ubat. Maka haram atas lelaki dan perempuan jika membawa kepada memutuskan naslun, yakni zuriat, perancang keluarga. Maka perancang keluarga dikata haram. Dan bersalahan ulama pada mengharuskan. Maksudnya ada ulama kata haram, ada ulama kata harus. Iaitu memakankan sesuatu, buat sesuatu supaya tak dapat anak. Ada ulama kata haram, ada ulama kata harus. Boleh. Ada kata haram. Dia kata bersalahan. Dan bersalahan ulama, bersalahan khilaf ulama lagi. Pada mengharuskan menjatuhkan nutfah yang tetap pada rahim. Kata Abu Ishaq Al-Marwazi, harus menjatuhkan nutfah. Nutfah ni sperma lah. Dan alaqah, bila dah jadi. Nutfah tu sebelum tu masa nak tu. Maksudnya berlaku persetubuhan, tapi dia kata kat sini, harus menjatuhkan nutfah tetap pada rahim. Maksudnya, mesti jatuhkan sperma tadi dekat dalam rahim. Tak boleh kat tempat lain. Dia kata ni. Dan kata Abu Ishaq Al-Marwazi, harus menjatuhkan nutfah dan alaqah. Alaqah bila dah jadilah. Bila dah bersenyawa tu.
dan menakal ia daripada Abu Hanifah Imam Hanafi dan daripada Ihya Ihya Ulumuddin Imam Ghazali, sebab masalah azlun azal, barang yang menunjukkan atas haramnya. Sebab ada kata azal tu haram, iaitu dia tidak menjatuhkan sperma tu di tempat rahim, dia pergi buang tempat lain, maka menyebabkan tak mengandung. Ada ulama kata haram. Sebagaimana makan ubat, ada ulama kata haram juga. Makan perancang, tapi makan perancang ada ulama kata harus. Bagaimana yang dia kata ni, yang dia kata menjatuhkan nutfah ataupun sperma bukan dalam rahim, maknanya sesuailah yang kata makan ubat, makan perancang tu haram. Maka buat, maka kalau tidak menjatuhkan sperma dia di dalam rahim, maka haram jugalah. Dia pergi buang tempat lain, haram jugalah. Yang dipanggil azlun ataupun azal. Dia panggil azal, istilah istilah fiqh dia panggil azal. Okey. Yang kata haram, yang kata harus pula, harus makan ubat perancang dan harus juga tidak meletakkan benih itu di tempatnya, pergi tempat lain, maka tak dapatlah anak kan. Yang kata harus macam mana? Iaitu yang terlebih aujuh, yang terlebih rajih, kerana bahawasanya kemudian daripada ditiup membawa kepada dijadikan rupa yang menyediakan bagi tiup roh. Sebab dia kata, sebab ini bukan yang harus, ni yang haram juga, sebab tempat dah sedia, yang pergi letak tempat lain, yang pergi makan ubat tu kenapa? Maka seolah-olah memutuskan nasab, walaupun anak tak jadi lagi, maka hukumnya haram. Mengikut pendapat yang kata haram, sama ada makan ubat perancang ataupun letak tempat lain. Dan kata Ramli, kata Syekh Ramli, tiada haram. Ini yang kata harus tadi, tiada haram, sama adalah makan pil perancang tak haram, menjatuhkan nutfah ataupun benih ke bukan tempat dia supaya tak mengandung, melainkan kemudian daripada ditiupkan roh, kecuali dah tiup roh baru nak gugurkan. Itu haram lah. Dah ditiupkan roh apa semua, nak buang roh. Tapi kalau tak jadi lagi, awal-awal tak jadi lagi, nak haram. Kenapa? Kata Syekh Ramli. Tapi sebagai ulama kata haram juga. Sebab kalau jatuh di tempatnya akan jadi, kalau tak makan ubat akan jadi anak, kalau jatuh di tempatnya akan jadi anak, pergi letak tempat lain. Tok-tok guru dulu, saya ingatlah Tok Guru Jayat masih mengaji kita ni, dia kata kalaulah jagung simpan dalam lemari, nak tumbuh macam mana? Dia kata tu, jagung tanam lah, ini jagung dia simpan dalam lemari, tak tumbuhnya. Begitulah juga benih yang sepatutnya boleh tumbuh, tapi letak bukan di tempat yang sepatutnya, maka tak tumbuh. Oleh kerana itu, sebahagian kata dia telah melarikan tempat, maka haram, termasuk makan, termasuk haram. Tapi kata Syekh Ramli, tak jadi lagi nak haram. Kenapa? Lainlah, dah tiupkan roh, dah jadi 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan kan dah jadi anak, dah tiupkan roh, masa tu barulah haram kalau nak cabut. Okey, berhenti kat situ dulu lah, terlalu banyak lah rasanya ni. Dan jika tiada berkehendak kepada berkahwin, makruh baginya jika tiada baginya belanja. Gitu. Ni ada beberapa juga ni. Ni ada bab penyakit ni, siapa ada penyakit, penyakit tua, penyakit tak ada harapan sembuh, macam mana, adakah sunat kahwin? Sebenarnya sunat kahwin juga, kita akan bahas nanti minggu depan. Dia tak teringin nak kahwin, tak teringin pun nak kahwin, tak ada syahwat pun, tapi mampu, dengan maksud ada je duit, sunat juga kahwin. Dia uzur, sunat juga kahwin. Ada makruh, ada yang sunat. Ni satu-satu kita akan bahas. Dan jika tiada berkehendak kepada berkahwin, makruh baginya jika tiada baginya belanja. Dah tak ada duit, nak kahwin juga makruh. Sama akan datang. Tangguh dulu, lewat pula habis. Ingat nak sejam aja. Lah kali sejam setengah juga. Jadi kita berhenti dekat, maka jika tiada berkehendak kepada berkahwin. Mana tadi? Maka jika tiada berkehendak kepada berkahwin. Tangguh dulu. Serta sebagai kafarah dan salatu subhanakallahumma hamdaka asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله
tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.